Datuk TJ terus menguis-nguis kulit telur puyuh tu hingga berserakan atas tanah. TJ tengok ada beberapa batang jarum, gumpalan rambut dan tulang ikan turbuk. Menurut Datuk TJ, tujuh-tujuh telur puyuh ni kalau kena tubuh kita, susah nak diselamatkan. Bisanya terlalu kuat, seluruh badan akan jadi biru. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Sharul. Terima kasih sebab dah klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Baiklah, dalam video kali ni saya akan sambung cerita Bercakap dengan Jin siri 69, yang mana terlepas siri-siri sebelum ni. Saya akan letakkan link playlist dekat bawah. Yang mana belum subscribe, sila subscribe sekarang dan tekan notification bell sekali. Pada sesiapa yang nak join grup Telegram saya letakkan link dekat bawah juga. Macam biasa, sebelum saya mulakan, jom kita baca selawat NURIL MUBIN dulu. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. Tanpa membuang masa lagi, jom let's jump to Rabak. Seram. Rupa-rupanya TJ terlupa nak pakai seluar balik. Seluar dia masih terletak dekat bahunya. Cepat-cepat TJ pakai seluar dia semula dan mereka teruskan perjalanan untuk pulang. Masa mereka sampai dekat kaki tangga, terdengar azan subuh berkumandang. TJ terus pergi ke perigi untuk bersihkan badan dan datuk dia pula menuju ke sungai. Lepas solat subuh, TJ terus tidur. Lebih kurang pukul 12.30 hari, nenek TJ kejut TJ. Bila TJ bangun dan nak melangkah menuju ke dapur untuk basuh muka, dia terasa pening. Pandangannya berpindah-pindah. Lantai yang dia pijak terasa turun, naik dan berpusing-pusing. TJ terus jatuh atas lantai. Nenek TJ berlari dari dapur dan sandarkan TJ ke dinding. Kemudian dia urut badan TJ 2-3 kali. TJ tersedak dan sedawa beberapa kali. Dari tingkap, nenek TJ panggil datuk dia yang tengah jemur jala dekat halaman rumah. Datuk TJ bersuara, "Kenapa ni? Cucu awak ni bangun tidur terus pening dan jatuh atas lantai." Datuk TJ terus picit pergelangan kaki TJ. Berkerut muka TJ tahan sakit. Bertalu-talu dia sedawa. Datuk TJ bersuara, "Aku dah pesan, setiap kali bangun tidur jangan bangun terus. Pusing ke kanan sekali, pusing ke kiri sekali, sambil gerakkan kaki dan tangan perlahan-lahan. Kemudian duduk dan bongkok 2-3 kali. Lepas tu mengeliat perlahan-lahan dan tarik nafas panjang-panjang." Kemudian Datuk TJ bangun dan terus keluar. TJ terus ke dapur, cuci muka dan sarapan. Lepas sarapan, TJ bersandar pada dinding perhati datuk dia buat kerja dekat luar. Setelah penat bersandar, dia bangun menuju ke arah serambi rumah. Baru 3 kali melangkah, TJ teringatkan tentang barang yang dibungkus oleh datuk dia malam tadi. TJ tak tahu dekat mana datuk dia letak barang tu. TJ terus hampiri datuk dia yang tengah meraut bilah luka dan bertanya tentang barang yang dibungkus malam. Datuk TJ tersenyum. Dia tinggalkan bilah-bilah luka yang baru separuh diraut dan masuk ke bawah rumah. Dia ambil sesuatu dari gelegar rumah tu. Kemudian dia keluar dari bawah rumah tu dengan membawa bungkusan berkain merah dan terus menuju ke halaman rumah. Dia buat garisan bulatan dekat tanah dengan ranting kayu. Bungkusan kain merah tu diletakkan dekat tengah-tengah dalam garisan bulatan tu. Tama Kemari, kata Datuk TJ. TJ terus berlari menghampiri datuk dia yang duduk bertinggung dekat luar garisan bulatan tu. Kamu bertinggung dekat sini. TJ terus bertinggung dekat sisi datuk dia. Dengan perlahan-lahan, Datuk TJ buka bungkusan kain merah tu. Bila bungkusan tu terbuka, TJ nampak ada 5 biji telur burung puyuh. Datuk TJ tak pegang telur tu. Dia tolak telur tu dengan ranting supaya kedudukannya beratur 5 sebaris. Pelik, telur yang sekecil tu boleh keluarkan api dan bakar daun-daun kering. Memang sekali pandang telur puyuh tu tak ada beza dengan telur puyuh yang lain. Tapi macam mana orang yang kakinya berulat tu memanfaatkan telur tersebut untuk mengancam keselamatan orang lain? Pertanyaan tu terus berputar-putar dalam fikiran TJ. Nak je dia tanya datuk dia, tapi bila tengok Datuk dia termenung panjang, TJ batalkan hasrat tu. Datuk TJ terus duduk bersimpuh sambil menguris-uris tanah dengan ranting kayu. Dia tulis perkataan Allah dan Muhammad atas tanah. Beberapa minit kemudian, dia padam balik tulisan atas tanah tu. Mulutnya bergerak-gerak macam membaca sesuatu. Lepas tu, Datuk TJ serahkan ranting kayu tu pada TJ dan suruh TJ pecahkan ke semua telur-telur tu. TJ pun terus ambil kat ranting tu dan terus pukul kelima-lima biji telur tu dengan sekaligus. Sprap. TJ nampak ada percikan api halus keluar daripada telur tu. Bila percikan api tu berhenti, keluar asap nipis dan akhirnya hilang. Datuk TJ bersuara, "Orang tu guna ilmu 77 telur puyuh. Ilmu syaitan yang ada dalam dadanya dah terlalu tinggi. Sekejap lagi kamu nampak apa yang ada dalam telur yang baru kamu pecahkan tadi." Datuk TJ terus menguis-nguis kulit telur puyuh tu hingga berserakan atas tanah. TJ tengok ada beberapa batang jarum, gumpalan rambut dan tulang ikan turbuk. Menurut Datuk TJ, 77 telur puyuh ni kalau kena tubuh kita, susah nak diselamatkan. Bisanya terlalu kuat, seluruh badan akan jadi biru. Tempat yang jadi sasarannya ialah dada, perut dan mata. Tapi kalau ada orang yang mampu alihkannya, benda tu akan jatuh ke tanah dan keluarkan api. Kalau jatuh dalam air, akan jadi racun. Berbulan-bulan baru racun dalam air tu hilang. Orang yang menuntut ilmu ni biasanya dari kaum kubu. Ilmu dunianya terlalu kuat. Kemudian Datuk TJ genggam sekepal tanah dan taburkan dalam garisan bulatan tu. Bila tanah tu kena pada kulit telur, jarum, rambut dan tulang turbuk, semua benda tu terus jadi hitam macam arang. Kemudian hancur jadi abu. Tanah dalam garisan bulatan tu pula bertukar jadi warna kemerah-merahan macam darah. Sekejap lagi tanah tu akan bertukar jadi warna asalnya, kata Datuk TJ. Tak lama kemudian, tanah dalam garisan bulatan tu kembali ke warna asalnya. Datuk TJ terus padam garisan bulatan tu dan tepuk tanah dengan tangan kirinya sebanyak 3 kali berturut-turut. Tak lama kemudian, azan zuhur berkumandang. Datuk TJ ajak solat. Lepas solat, Datuk TJ ajar TJ sifat 20 dan tunjukkan cara solat yang betul. Kemudian nenek TJ muncul dari dapur dengan wajahnya agak cemas dan bersuara, "Awak tak pergi tengok Haji Salim? Sakitnya datang balik. Dia muntah darah dan meracau tak tentu arah." Cepat-cepat Datuk TJ tutup kitab dan letakkan atas rak. Kemudian dia terus bersiap dan meluru ke muka pintu. Dengan sekelip mata, Datuk TJ hilang dari pandangan. TJ terus melompat keluar dan kejar datuk dia dari belakang. Tercungap-cungap TJ bila sampai dekat rumah Haji Salim. TJ tengok datuk dia tengah pangku Haji Salim. Haji Salim suruh Datuk TJ bawa adik ke hospital. Datuk TJ letakkan balik kepala Haji Salim atas bantal dan keluar, tinggalkan rumah Haji Salim. Tak berapa lama kemudian, dia datang balik dengan sebuah teksi. Haji Salim pun diusung dan diletakkan dalam teksi. Bila berada dalam teksi, batuk darah Haji Salim berhenti dan dia tak meracau lagi. Isteri Haji Salim suruh bawa Haji Salim ni ke hospital Taiping sebab anak saudara Haji Salim kerja dekat hospital tu sebagai pembantu hospital. Kalau Haji Salim masuk hospital, isteri dia boleh tumpang dekat rumah anak saudaranya tu. Dapat dia tengok Haji Salim dekat hospital hari-hari. Teksi pun bergerak tinggalkan halaman rumah Haji Salim. TJ, nenek dia dan jiran-jiran berdoa semoga Haji Salim yang peramah, suka ambil berat tentang jiran-jiran, akan segera sembuh. Nenek TJ bersuara, "Mari kita balik tamah. Kalau tunggu sini pun tak guna. Datuk kau balik lambat tu. Agaknya dekat maghrib baru sampai." Sampai rumah, TJ minta izin dari nenek dia nak pergi ke sawah. Dia nak tangkap burung wak-wak. Nenek dia tak izinkan sebab hari tengah panas terik. Kalau terlalu lama berpanas, nanti demam pula. Tapi TJ tak endahkan nasihat nenek dia tu dan terus melangkah pergi. Dengan nenek dia, TJ berani lawan. Tapi dengan datuk dia, TJ tak berani lawan. Sampai dekat kawasan sawah, TJ mula cari rumpun menerung yang jadi tempat berlindung burung wak-wak tu. Bila dah jumpa, TJ dapat 2 ekor burung, tapi tak cukup. Paling kurang dia nak 10 ekor. Masa tengah asyik cari burung wak-wak tu, tiba-tiba Kamal dan Daud muncul. TJ tergamam. "Banyak burung yang kau dapat?" tanya Daud. TJ tak menjawab pertanyaan mereka. Kemudian Kamal angkat kaki dia yang berulat tu parah dada TJ. Daud bersuara, "Sampaikan salam kami pada datuk kau." TJ terus termuntah. Tanpa buang masa lagi, TJ terus pusing ke badan dan lari tinggalkan mereka berdua. Sampai dekat rumah, TJ tak ceritakan apa yang berlaku dekat sawah tu pada nenek dia. Tepat pukul 6.30 petang, teksi yang bawa Haji Salim ke Hospital Taiping pun pulang. TJ dan nenek dia bergegas ke rumah Haji Salim. Isteri Haji Salim beritahu, doktor dah sahkan Haji Salim ni sihat. Sebaik saja tinggalkan rumah ni. Batuk darahnya terus berhenti. Badannya cukup sihat. Masa jiran-jiran tengah berkerumun dekat alam rumah, mereka semua dikejutkan dengan suara batukan Haji Salim yang bertalu-talu dari dalam rumah. Setiap kali batuk tu berhenti, Haji Salim akan muntah darah. Darah yang keluar berbuku-buku serta merah kehitam-hitaman. Muntah dari Haji Salim, Datuk TJ kumpulkan dalam mangkuk putih. Ada yang mengatakan Haji Salim kena buatan manusia. Bila Haji Salim dengar, dia pun segera bangun dan berdiri dekat muka pintu tanpa pedulikan larangan dari Datuk TJ dan isterinya yang suruh dia baring. "Hei kamu, sakit yang aku tanggung ni bukan buatan manusia. Sakit ni datangnya dari Allah. Baliklah ke rumah masing-masing. Jangan bercakap yang bukan-bukan dekat sini." Jiran-jiran yang jumlahnya antara 10 hingga 15 orang berpandangan sesama sendiri. Kemudian mereka bersurai. Haji Salim terus merebahkan badannya atas pelanta. Cuaca beransur gelap. Isteri Haji Salim terus pasang pelita minyak tanah dan tutup semua tingkap rumah. Haji Salim pegang pergelangan tangan Datuk TJ dan bersuara, "Kamu jangan balik, tunggu aku." "Ya, saya tunggu kalau itu hajat sahabat. Aku rasa persahabatan kita tak lama. Aku akan kembali kepada yang berhak. Tak usahlah mengarut sahabat. Aku cakap benar. Banyak ayat-ayat suci yang aku amalkan dah lupa atau tersilap baca." "Sudahlah Haji. Aku nak kau jadi imam maghrib dekat sini. Kita sembahyang sama-sama." "Baiklah." Haji Salim tersenyum. Dengan perlahan dia bangun. Lepas solat maghrib dan berwirid, Datuk TJ minta diri untuk pulang. Haji Salim bersuara, "Tunggu, kita sembahyang isyak pula. Kali ni biar saya jadi imam. Lepas tu kita makan dan baca Quran sampai pagi. Ada sikit petua yang nak saya sampaikan pada awak. Lepas sembahyang subuh kita bagi tahu." "Tak apalah, saya tunggu. Kalau sesuai dan yakin saya amalkan." TJ terus menguap panjang. Suasana bertambah dingin. Bunyi angin malam kian keras bertiup di luar. Kemudian Haji Salim bangun menuju ke ruang kerjanya dan datang kembali dengan sebilah keris tanpa hulu. Keris tu diletakkan atas lantai. Lepas tu dia masuk ke dalam bilik tidurnya. Bila Haji Salim keluar, dekat tangannya ada ulu keris berbentuk kepala burung Garuda. Haji Salim bersuara, "Ulu dan mata keris ni saya berikan pada awak. Kenakan ulu dan matanya pada pagi Jumaat. Buat sarungnya pada pagi Isnin. Ini petua." Datuk TJ sambut pemberian tu dan menatap ulu dan mata keris tu dengan teliti. Kemudian dia tarik nafas dengan penuh bersemangat. Okey, itu dia sambungan bercakap dengan jin untuk hari ni. Siri ke-70 ni rasanya dah hilang dari radar. Saya tengah usahakan mencari. InsyaAllah kalau ada, saya akan kongsikan. Kepada yang nak kongsikan kisah seram, boleh hantarkan ke alamat email di bawah. Dan jangan lupa like, komen dan share video ni. Kita berjumpa di video akan datang. Saya Sharul. Assalamualaikum. Adios.